Ini malam-malam hitung kina. Ini malam-malam di pinggir ring pantai laut, bagus sekali ya. Hari ini sudah tahun baru Imlek. Kita bilang kong hei fa choy. San thai kin hong, lihat Hong Kong cantik ya. Cantik sekali. Wah. Ini namanya Hong Kong. Kita lihat datang Hong Kong ya, nanti datang lagi ya, sering-sering datang. Ini di depan sana Kowloon namanya. Kowloon di seberang di sana. Di depan. Itu Kowloon di sebelah sini Hong Kong side. Sebelah sana Kowloon. 这里是香港啊，很美丽的海边。这里是香港的东边。我们过年，今天大年初一，我们也在这里祷告，祝大家身体健康，财源滚滚来。今年2013年，大家都有一个丰衣足食的。 很好的年，祝大家身体健康，平平安安，财源滚滚来。我祝大家恭喜发财啊！恭喜发财，身体健康，新年进步啊！四季平安啊！四季平安，恭喜发财。 身体健康，财源广进，龙精虎猛，祝大家喺新嘅一年可以要丰衣足食 ，Selamat Tahun Baru， semoga semua pada sehat， rezeki datang， apa？ Banyak rezeki ya, Tuhan berkatin ya semua pada sehat semua. Selamat tahun baru.